Adakah darjat dan pahala itu berbeza? Contoh solat berjemaah dapat 27 darjat. Solat sendiri dapat 1 darjat. Darjat ni makna dia kedudukan di dalam syurga. Dia masuk dalam kategori pahala. Pahala ni umum. Ada berbentuk naik dinaik ke darjat di dalam syurga. Maka 20 darjat ini pahala dia tingkatkan di dalam syurga. Nah, tu masuk darjat kalau di sebuah pahala, yakni tingkatkan dalam syurga. Kalau masuk 20 darjat dari sudut kelebihan, kelebihan dia berbeza 27 benda berbeza dengan sembahyang seorang. Sembahyang jemaah ni tak boleh dibuat. Ada 27 benda tak boleh nak buat kalau sembahyang seorang. Seperti saf. Saf tak boleh kalau sembahyang seorang. Sembahyang seorang gimana saf? Saf tak boleh dah. Setuh dengan saing kita tak boleh dah. Pahala tu jadi banyak benda dalam 27 benda katanya ulama. Nah, itu maksud dia.